Macam mana nak tahu? Tengok sama ada yang apa yang lepas tu aktif atau penting. Okey, then So kita tengok macam Pak Siwai pula. Pak Siwai dia yang ni yang hitam. tu pasti Y ke? Jangan mengajak jalan sesat kan, Sai? Yes, salah. Pak yang menegak. Okey. Kamu cari pita sampai dulu ke pita ais dulu? Satu